Sayang, I buat semua ni untuk kebaikan. I don't care. Sayang. I tak cakap pun you gila. Bukan macam... You cakap I gila tadi. Dengar dulu, bukan macam tu maksud I. I buat semua ni untuk kebaikan you. I nak you cepat sembuh. I tak nak you makin teruk. Itu je. Buat apa kat sini? Buat apa lagi yang... Tidurlah. Tadi yang nak tidur dalam bilik kita, you halau I keluar. Tidur dulu Puas. Puas lepaskan rindu dekat perempuan tu. Ha? Sayang. Dah lah tu. Dahlah sayang. I tak pernah dengar ayat tu daripada mulut. Sekarang ni Ibu kata dahlah sayang. Sayang. What? Ya, you tak kesian ke dekat I? You tengok ni, luka tau. I dah lah penat, luka, sakit. Nak tidur macam mana kalau keadaan kita macam ni? Sayang, cukuplah. Dah lah tu. Kalau kita selalu macam ni, silap-silap perkahwinan kita, sekejap je tau. Sayang, I'm so sorry. Yeah, I'm so sorry. I tak ada niat pun buat you macam ni. I cuma risaukan you. I lupa you tengah sakit. You okey kan? I'm so sorry sayang. I tak ada niat pun buat macam tu. I betul-betul tak ada niat sayang. I'm so sorry. I'm sorry, Ken. Tenang, relax, okey? Jangan risau. I sentiasa auto maafkan you. Okey? Ken. Tapi you dah makan ubat ke belum, babe? Ubat? Ya, ubat. Suka.